Jeddah, on the way dah pergi ke Mekah untuk beli perfume daripada Jeddah Airport tu. So kita ada 1 jam lebih naik taxi sebab train lambat. So kita naik taxi terus ke Safwa Tower, sorry, Clock Tower, dan beli perfume kat situ. Balik ke Jeddah balik naik taksi yang sama, sebab kalau saya naik train, saya tukar naik bus lagi. Tak sempat masa nak beli perfume, saya tak sempat masa nak kejar flight pukul 1. Lagi berapa jam sekarang? Pukul 9, 10, 11, 12, 1, 4 jam lagi ada. Saya kena ada kat airport pukul 1, 4 jam lagi. Sempat ke? Sempat ke? Dan 1 jam je pergi ni. Jam pergi, beli setengah jam, balik. InsyaAllah sempat. Paling lama pun sejam je. Naik bas pun ni jumpa kawan dia dekat Mekah. So saya kata sampai Mekah saya nak beli perfume. Jumlah ikut sekali. Saya dah berdasi tadi, jumpa ikut. Sampai dekat Mekah tak boleh masuk sebab musim haji. Jadi dia menjauh sikit. Dan jumpa kawan dia. Kawan dia driver bus, satu company. Kawan dia lah. Dari Pakistan, Tasik, Friki. Masya Allah. Jumpa lagi kita ke Tanah Suci Mekah. Datang lagi Mekah daripada London. Stop sini sekejap. Nak buat umrah tak sempat sebab flight, kejap lagi flight nak balik. So saya singgah beli perfume je depan Kaabah. Masya Allah. Tak boleh lupa perfume tu. Datang balik beli perfume ni. So alhamdulillah.